kami cadangkan supaya kerajaan harus merancang dengan lebih sederhana dan memberikan keutamaan kepada keperluan asasi rakyat yang masih ramai memerlukan kemudahan asas seperti rumah kos rendah ataupun rumah kos sederhana rendah ataupun rumah yang mampu dibeli oleh rakyat kita. Itu yang lebih rasional. Lagipun risiko projek multibillion yang seumpama ini akhirnya hanya akan dinikmati oleh golongan elit tanpa memberikan kesan limpahan yang positif kepada golongan rakyat bawahan di dalam negeri kita di Pulau Pinang ini. Wakil PAS telah memberikan pandangan ini di dalam Dewan Undangan Negeri. Kemiskinan tidak ada batasnya sama ada di kalangan jantina, agama, usia ataupun bangsa. Penghuni bandar selalunya perlu membayar sewa rumah yang lebih berbanding penghuni desa yang boleh membina rumah. Walaupun kecil kerana ada tanah sendiri atau tanah peninggalan pusaka atau boleh tumpang tanah saudara mara. Oleh itu, maka kemiskinan jenis ini memang ketara wujudannya di dalam bandar, termasuklah di mana bandar dalam negeri kita di Pulau Pinang ini. Wakil PAS telah membawa persoalan ini untuk supaya sewa rumah di kawasan bandar yang terlalu mahal ini harus diberikan kawalan oleh pihak kerajaan. Pembeli rumah teres kos rendah dan sederhana rendah Taman Biduri Sungai Bakap seberang Perai Selatan yang terbengkalai begitu lama akhirnya siap hasil daripada teguran yang sering dibangkit oleh Allahyarham yang menjadi wakil PAS dan wakil rakyat kepada seluruh rakyat negeri Pulau Pinang. Dan banyak lagi peranan wakil PAS yang membela pembeli rumah dan pandangan mengenai projek perumahan dan industri perumahan. Inilah ingin saya tegaskan pencapaian kita, suatu pencapaian yang tidak boleh dilakukan ketika Barisan Nasional UMNO memerintah Pulau Pinang sebelum 8 Mac yang lalu kerana UMNO mementingkan kronisme dan rasuah. Inilah manfaatnya PAS menyertai Pakatan Rakyat dan inilah juga sebab musabab perlunya calon kita Ustaz Saleman mengganti penyandang Hamdan Allahyarham Dato' Hamdan demi meneruskan beberapa legasi, beberapa manifesto bersama di Pulau Pinang, khususnya di Pematang Pasir bersama rakyat untuk mengekalkan kemenangan. Jadi saya mengharapkan bahawa dengan penjelasan saya pada hari ini, saya harap Timbalan Perdana Menteri akan menutup mulut ini. Akan menutup mulut untuk tidak lagi membangkitkan isu kononnya tiga pengal sejak kemenangan daripada tahun 1999 PAS tidak membawa apa-apa kepada rakyat di Pematang Pasir dan juga kepada negeri Pulau Pinang. Dan saya kira bahawa sebenarnya dia harus tahu sejarah, dia harus mendampingi pemimpin-pemimpin UMNO yang lama di negeri Pulau Pinang yang tahu tentang bagaimana prestasi UMNO dan Barisan Nasional di negeri Pulau Pinang ini untuk membantu membangunkan rakyat di negeri Pulau Pinang ini. Apparently on the blog site, bigblog.com, just posted a comment, Calon PAS N11 gelakkan wang parti sebanyak 100,000. Apa, boleh tak tanggung komen? Itu saya tak tahu, blog tu kata blog tu, Allah malam. Saya tak tahu ini mana punya blog yang membuat satu kenyataan yang tidak bertanggungjawab. PAS bertanggungjawab membuat apa-apa pendedahan yang berkaitan dengan wahidah. Kita tidak bersembunyi di sebalik blok yang tidak bernama. Kita tidak bersembunyi di sebalik blok yang tidak bernama, blok yang tidak bertanggungjawab. Itu batas blok. Batas blok buat rumah tidak kuat. Tidak kuat. Jadi saya harap mereka harus tampil. Kalau mereka berani, mereka tampil ke hadapan buat aduan kepada mana-mana pihak, sama ada polis ataupun kepada SPRM ataupun mana-mana pihak. Jadi saya minta kalau ada pemimpin UMNO yang berani mengatakan bahawa calon PAS menggelapkan wang 600,000, sila buat pernyataan di mana-mana tempat, khususnya dalam DUT Pematang Pasir sebelum 25. Mereka harus bertanggungjawab. So far, bagi saya bahawa yang pentingnya ialah program kita terus mendekati rakyat dan terus kita mendekati rakyat. Dan secara keseluruhan saya katakan bahawa kita telah mendapat dukungan dan sokongan
respon yang begitu baik daripada masyarakat, daripada rakyat, pengundi-pengundi dalam setiap pendekatan dan program yang kita lakukan. Saya tidak boleh mengatakan bahawa beberapa yang secara detail itu saya sebut kepada anda semua. Tetapi seperti saya kata sebelum ini, saya yang penting mission kami ialah menang. Mission kami ialah menang walaupun dengan satu undi. Itu pasal apa itu Dr. Mahathir. Menang walaupun satu undi, tetap menang. Penal menang. Tak dengan bola, walaupun golnya kemenangan itu penalti, dia tetap menang. Kalau saya beritahu, saya tak jadi rahsia, tidak jadi strategi. Saya pun tak boleh beritahu, jadi you media, you lah post. Yang kau pun tahu. Tapi ada dalam dalam kawalan kami semua. Ya, bila baik, terima kasih. Saya baru mendapat pernyataan bertulis beliau dan juga rekaman daripada vlog tadi, rekaman video antara beberapa pernyataan yang telah pun dibuat oleh Yusri yang merupakan partner, bekas partner kepada Prof. Izzat. Saya agak tertentu apabila Yusri begitu berani menampilkan diri di tengah kekalutan politik yang dihadapi oleh Prof. Izzat dan juga Barisan Nasional. Tiba-tiba Yusri telah tampil ke hadapan untuk menolak segala lontaran fitnah yang dilemparkan oleh Rohaizah dan juga oleh pemimpin Barisan Nasional, khususnya Ketua Penerangan UMNO Ahmad Maslan dalam satu pernyataan video semalam. Saya sebenarnya tidak menjangka bahawa Yusri berani untuk tampil untuk memperjelaskan keadaan sebenarnya yang berlaku dalam firma guaman yang beliau menjadi partner kepada Rohaizah. Dan saya bila membaca ini tersentuh pada nama diri saya rasa sebab saya terfikir kenapa Rohaizah sanggup memberikan maklumat yang tidak betul kepada pemimpin UMNO sehingga membuat pernyataan kepada media yang bersifat berunsur satu fitnah terhadap Yusri. Sedangkan mereka, saya difahamkan oleh Yusri, mengakui bahawa rakan yang sangat karib. Saya sedih bagaimana seorang yang menjadi rakan karib demi kepentingan politik dia sanggup mengkambing hitamkan rakan. Saya tidak boleh terima bagaimana kalau dia dipilih menjadi wakil rakyat, kalau berhadapan dengan masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat nanti yang menyentuh soal kepentingan-kepentingan dia, kalau rakan karib dia sama-sama mereka cari makan, dia boleh mengkambing hitam Yusri. Saya tidak nampak bagaimana dia boleh menjaga amanah kepentingan rakyat di Rematang Pasir. Dan saya mengalu-alukan apa yang telah pun disebut oleh Yusri dalam rekaman yang saya lihat tadi. Beliau malah menyatakan bahawa bukan sahaja pengkhianatan dilakukan oleh Rohaizah ini kepada rakyat di Rematang Pasir, tetapi sebenarnya bila tindakan Rohaizah tidak memberitahu keadaan sebenarnya, beliau telah melakukan pengkhianatan kepada UMNO dan Barisan Nasional. Ini kenyataan yang telah pun dibuat oleh Yusri. Dan saya telah dipahamkan tadi dalam rekaman ini, beliau menyatakan beliau bersedia untuk bertemu dengan pimpinan PAS untuk mohon bincang pendapat tempat bagi memperjelaskan apa-apa perkara yang berkaitan dengan tuduhan
rahizat dan tuduhan pemimpin-pemimpin UMNO dan Barisan Nasional terhadap diri dia, beliau bersedia untuk berbincang dengan pimpinan parti. Saya selaku pengarah dan raya yang mengadukan mengulur tangan dan bersedia untuk memberikan ruang seluasnya untuk beliau membersihkan nama baik dia yang tercalar akibat daripada perbuatan seorang rakan yang menikam dia daripada kerajaan. Ini